Kerajaan Persekutuan hari ini bersetuju untuk menaikkan kadar pemberian khas interim untuk Sabah dan Sarawak daripada RM300 juta ringgit kepada RM600 juta ringgit mulai tahun depan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, perkara itu diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 MTPMA 63. Mesyuarat yang berlangsung selama lebih 2 jam itu turut dihadiri Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinor dan Peribah Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Datuk Seri Fadilah yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Teknikal MTPMA 63 berkata, walaupun kadar interim disemak setiap 5 tahun, tetapi Perdana Menteri telah memutuskan untuk menaikkan pemberian khas berkenaan lebih awal. Mengikut ini merupakan interim yang sekarang ni dari segi formula tu belum dapat dimuktamadkan, dan kalau ikut interim ni review dia every 5 years, tapi tadi diputuskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menaikkan kadar interim ini daripada 300 kepada 600 juta ringgit untuk setiap negeri, maknanya sekali ganda kenaikan. Ini akan bermula pada tahun 2025. Saya 1 year behind. So ianya sepatutnya tadi nak diumumkan waktu bajet, tapi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri umumkan dalam mesyuarat kali ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri mesyuarat berkenaan yang berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC di Kota Kinabalu pada Khamis.